Hari ni 31 bulan. Hari pertama di Osaka. So kita dalam perjalanan. Kita di Osaka. Hai. Kita nak pergi mana hari ni? Hari ni kita nak pergi ke Himeji Castle. Dan kalau sempat kita akan naik ke Roko Mountain dekat Kobe. Dan kalau sempat kita akan pusing-pusing town Kobe lah. Tengok macam mana. Kobe. Tapi our main place to go today is Himeji Castle dekat Hogo. Alright. So hari ni cuaca kat sini agak sejuk daripada Tokyo sebenarnya. Tapi kurang daripada Fuji. Lega sikit lah. Sekarang pukul 12. Kita akan gerak ke sana. Alright. Kobe Harborland. So, we meet a new friend. Ada dua kawan baru, orang Jepun. Dia bawa kita jalan-jalan kat sini. Tunjuk jalan. Kalau Let's say hi. Me too. Say hi. Hai. Ni kawan baru, dua orang. Kita jumpa tadi masa dia bawa kita jalan-jalan. Okey, kau boleh nampak belakang ni Kyoto Tower. Yang putih tu Kawasaki punya museum. Lepas tu contoh hotel. Dan kat sini boleh nampak ada Ferris wheel. Hari ni 1 bulan 1 2017. Tahun kita baru masih di Jepun. Osaka. I have a lame joke. Kita dah setahun kat Jepun. Okay, hari ni kita akan pergi ke Nara. Kita akan pergi ke Nara. Kita cuba habiskan apa yang ada kat sana lah. Right. See you there. Bye. Kita dah sampai kat Nara. Beautiful Nara. So kita tengah jalan nak pergi ke Keesokan Shrine. Sekarang ni dekat park yang ada rusa-rusa boleh bagi makan. Ni salah satunya. Ni pun rusa juga. Kita pergi tempat yang paling jauh tu. Kita akan pergi balik dekat park bagi rusa makan. Untuk bagi rusa makan. Tadi tak dapat nak naik sampai atas. Orang ramai kan. Kita patah balik. Bagi rusa makan je lah. Dia nak pergi ke park dia. Kat park Kita nak bagi
makan. Pergi makan kat Rusa. Dia ada banyak park, so banyak tempat boleh pergi makan. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Pergi makan. Banyak sikit. Besar. Oi. Oi. Takut lah. Sabar dia kata. Oh dah, pandai. Tu. Kau main lagi lah. Teruja juga pasal tak berbau sangat. Kau tak mau pengsan dah ni. Tak layan. Belagak. Buat tak tahu. Comot kau ni. Tak nak, dia Tak boring. nak. Dia tak nak makan ni. Dia boleh belagak betul. Rasanya semua macam dah kenyang ni. Menyesal lah beli banyak ni. Banyak lagi. Kita cari lagi yang mana dia. Dah kenapa kau? Tanduk lah. Dah. Itu ke? Dia sama-sama. Tak puati. Nak try juga ni. Dia kecil lagi lah.